kadang-kadang kan rasa macam nak nangis tapi tanpa sebab. Tapi lepas tu rasa macam tertanya-tanya, kenapa dengan aku ni? So sini ada jawapan dia. Okey, yang pertama, of course disebabkan oleh emosi. Emosi yang terkumpul ataupun emotional backlog. Susah sangat berbelit-belit lidah nak sebut. Bila fikiran kita banyak benda kita tahan, kita pendam, itu yang akan buat rasa stres dan lama-lama badan akan release dengan sendiri. Itu yang menyebabkan tiba-tiba rasa macam nak menangis tu, sebab badan dah tak mampu dah nak tahan, sebab kita hold-kan perasaan tu. So badan ni akan release, cari cara release dengan sendiri. Okey, dengar tak tu? Itu iklan anak-anak kucing saya tengah berlari. Yang kedua, boleh jadi juga disebabkan oleh hormon yang tak stabil. Especially kalau perempuan lah. Biasalah perempuan kan adalah fasa-fasa PMS, ada fasa-fasa haid kan. So mood akan boleh jadi swing tanpa trigger yang jelas. Walaupun tak ada benda yang orang kata yang macam betul-betul buat rasa sedih pun, tapi dia rasa macam tiba-tiba rasa nak menangis. Kadang makan coklat pun rasa nak menangis, sebabnya benda tu sedap sangat. Susah jadi perempuan. Yang ketiga, sebab mental penat. Ini bukan sebab fizikal je penat, boleh jadi mental penat. Otak penat fikir, so emosi jadi rapuh. Yang keempat, boleh jadi juga disebabkan oleh kurang tidur ataupun kurang rehat lah. So otak kita tak sempat nak reset, jadi dia lebih sensitif daripada biasa. Biasa kalau orang gurau-gurau okey je, hari tu orang cuek sikit tiba-tiba mengamuk. Boleh jadi. Yang kelima, rasa kosong atau emotional numb. Rasa kosong bukan sedih, tapi dia rasa kosong, tak tahu kenapa. So air mata tu adalah cara badan react sebab dia rasa sesuatu. Air mata ni kalau keluar bukan sebab kita lemah tau, tapi disebabkan oleh kita ni lama tahan sesuatu. So siapa cakap lelaki tak boleh menangis? Boleh menangis. Lelaki pun ada perasaan. Jangan nak ikut sangat orang-orang tua dulu-dulu cakap lelaki tak boleh menangis. No. Itu salah, okay? Kita zaman dah moden. So lelaki pun boleh menangis. Tapi kau janganlah cengeng